yang kita tidak pernah bertemu melainkan kita bertemu dengan satu mukjizat yang paling besar iaitu al-Quran yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada Ummul Mukminin qalat mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma baqiya fi baiti illa shatrun min sha'irin fa akaltu minhu hatta qala alayya summa kiltuhu fa faniya daripada aisyah radhiyallahu anha aisyah ni boleh dipanggil dengan dua nama lah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi dia dengan gelaran satunya dengan apa ni uh, Aish. Aish tu makna kehidupanku. Kan? Uh, disebut dengan Aish. Jadi Rasulullah panggil ya Aish. Uh, makna wahai kehidupanku. Uh, dan lagi satu dipanggil dengan uh, nama yang dia kita namanya Ha, dan apa ni dipanggil dengan nama apa satu lagi iaitu ahm ha, iaitu yang kemerah-merahan ya eh? iaitu umairah ha? ha jadi dua lakap ataupun kuniah yang diberi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kita kalau ada orang rumah balikkan panggil ya aish dengan takut orang rumah mati pula Kan? kan? Ha, makna Aish tu ialah Panggilan yang dipanggil secara manja oleh baginda Rasulullah <tuh> Sallallahu Alaihi Wasallam eh? Ha? Maka kata Aisyah radhiyallahu anha <tuh> ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat tidak ada yang tinggal di rumahku melainkan separuh karung gandum jadi tuan-tuan kita melihat Bertapa kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dia begitu zuhud sekali. Rasulullah tak meninggalkan makanan yang begitu banyak kan? Tak meninggalkan harta yang menghiasi ruang rumah dan sebagainya. Kata Aisyah meninggalkan separuh daripada gandum yang tidak dipastikan berat timbangannya. Mana ada dalam guni ha? Maknanya separuh gandum, karung gandum Tapi tak tahu berapa dia punya kilo dia Berapa berat dia Lalu Aku makan daripada gandum tersebut Sehingga pada satu tempoh masa yang lama Gandum yang ada tadi yang separuh tu Kata Aisyah aku makan terus-terus Tapi dalam tempoh yang lama tak habis-habis Ah oh, masya-Allah tuan-tuan. Ni yang ditinggalkan oleh Rasulullah tadi. <coughs> Dalam tempoh yang begitu lama dia makan gandum tadi, eh ya, buat roti, Aisyah buat roti untuk dimakan tapi tempoh yang begitu lama. Diceduk gandum tu masih kekal ada. Kemudian satu ketika aku telah menimbangnya. Kerana ingin mengetahui jumlah yang masih berbaki. Kata Aisyah Ni makan tak habis-habis ni -habis, kan Jadi dia pun teringin nak timbang Berapa lagi baki Maka dengan secara tiba-tiba Gandum itu terus maknanya ha, Makna tersebut Terus kehabisan Lepas timbangnya Besok habis terus Kan Lantas terdetik di hatiku Alangkah baiknya Kalau aku tak menimbangnya Nah, Kalau tak timbang Tentu Maknanya gandum ni Akan habis sampai bila-bila InsyaAllah tuan-tuan eh Maknanya berkat nak tunjukkan tadi keberkatan sesuatu yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu hadis yang lain wa fi riwayati abi umamah qalat ha, tapi kita tak boleh buat menyantu memang besok teruh habis. Kan? Ha, kita tak ada keajaiban yang begitu tuan-tuan. Ini maknanya berkat Rasulullah <coughs> sallallahu alaihi wasallam. Dari satu hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abi Umamah. Qalat laqad tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma fi baiti shay'un ya'kuluhu zu kabidin illa shatru sha'irin fi raffin li fa akaltu minhu hatta tala alayya summa kiltuhu Akhraj al bukhari wa muslim wa ghairuhuma diriwayatkan daripada abu umamah radhiyallahu an katanya sesungguhnya ketika mana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat tidak ada sesuatu pun yang ditinggalkan di rumahku yang dapat dimakan oleh seseorang manusia melainkan setengah karung gandum yang terletak di atas rakku. Ha, kata Abu Umamah Bila Rasulullah wafat Tak ada makanan lain Melainkan adalah Maknanya gandum eh, Yang ditinggalkan Itu pun maknanya setengah karung lagi. Setengah karung tu eh, Dia tak macam besar Kita punya karung lah eh. ha. Dia terletak di atas rak tetapi aku telah memakannya sehingga pada satu tempoh masa yang lama. Kata Abu Umamah, Eh, Abu Usama Aku makan gandum ni Untuk buat roti dalam tempoh yang begitu lama Mana lama ni mungkin setahun Dua tahun kan? ha, Tak dapat dikira lah Kemudian satu hari Aku menimbangnya Maka dengan tiba-tiba Gandum tersebut terus kehabisan ha, Jadi tu Waktu kalau tak ditimbang Mana Usamah kata gandumnya akan terus ada Eh? Ini makna mukjizat. Di antara perkara-perkara yang para sahabat dapat tengok secara jelas. Dan satu hadis lain An Naufili Al Harisi bin Abdul Muttalib annahu ista'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi fi tazwiji fankahu imra'atan faltamasa syai'an falam yajidhu daripada Naufal bin Haris bin Abdul Muttalib katanya sesungguhnya pada satu ketika beliau telah meminta bantuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melangsungkan pernikahannya nak nikah terpaksa minta bantuan Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam kerana nak berkahwin kahwin tu sunnah Lantas baginda pun mengahwinkannya dengan seorang perempuan Kata Naufal bin Haris Satu ketika selepas pernikahannya Naufal mencari-cari suatu makanan untuk dimakan Tetapi tidak mendapatinya ha, Baginda bersabda Seandainya kamu tidak menimbang ha, Makna Kalau apa yang aku beri tadi Kalau sekiranya kamu tak timbang ha? maka sudah tentu kamu akan dapat hidup sepanjang ha? sepanjang hayat dengan makanan yang aku bagi. Lepas tu ada dalam satu hadis yang lain Rasulullah ni dia suka menerima undangan. Ha? Rasulullah dia suka menerima undangan. Tak kira yang panggil tu lelaki maupun perempuan daripada golongan sahabat atau sahabiah. Satu hari Rasulullah pergi ke rumah seorang sahabiah. Kan? Nah, sahabiah Maknanya sahabat perempuan datang panggil Rasulullah jemput makan. Ha? Jadi makan dijamu, jamu Rasulullah dengan kambing. Ha, jadi Rasulullah suka makan kambing yang di sebelah peha. Ha? Bagian Bahagian peha tu Rasulullah suka. Bukan makna lain-lain Rasul tak suka tapi itulah ha? apa ni ha? anggota yang paling Rasulullah suka makan. Jadi Rasulullah diberikan dengan se satu peha kambing. Nen, jadi Rasulullah kata... Ha, ...bawa ke... ...ada lagi tak? Maka dibagi kan? Yang kedua. Nak? Ha, satu lagi. Kemudian... Ha, ...Rasulullah kata ada lagi tak? Dibagi lagi. Ha, Dah tiga. Habis makan Rasulullah... Ha, ...makan dengan para sahabat. Rasulullah tanya lagi... ...ada lagi tak? Dibawa kan? Dah empat. Rasulullah tanya... ...ada lagi tak? Ya Rasulullah... ...kan kambing tu ada empat peha je. Kan? Maka Rasulullah kata Sekiranya engkau tidak menjawab ha, Bahawa kambing tu empat peha je Kalau aku minta Nasai dia tidak akan berhenti Akan ada terus Allahu Akbar tuan -tuan. Ni hebatnya tuan-tuan Mu'jizat yang berlaku Yang dapat dilihat oleh para sahabat Ketika mana hidupnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jadi supaya kita menanamkan rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mendengar ha, mukjizat-mukjizat baginda. Ha, jadi mukjizat yang paling besar Rasulullah tinggalkan untuk kita Al-Quran supaya kita baca tiap-tiap hari, kita beramal tiap-tiap hari insya-Allah mudah-mudahan. Kita masuk kepada <coughs> bab yang keempat. Pada menyatakan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para khulafa ar-rasyidin. Ha, khulafa ar-rasyidin ni ada empat lain-lain semuanya bukan khulafa dia disebut dengan nama amir kan nanti sampai empat orang ni maka itu semua adalah maknanya bila naik jadi khalifah dia tidak lagi dinamakan khalifah dinamakan dia amir kan ha jadi yang khulafa ni ada empat kan ko tajuk wafatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketahuilah sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat suri tauladan, suri tauladan. Bertepatan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ha, sesungguhnya pada diri kamu itu ya wahai Muhammad terdapat contoh ikutan yang terbaik. Uswatun hasanah. Jadi kalau kita ni tak disebut dengan uswah. Kan? Kerana kita tak ada contoh. Ada contoh terbaik pun ada cacat. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa disebut dengan uswatun hasanah? Apabila ditanya kepada Aisyah tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasul Aisyah akan beritahu bahawa akhlak kana khuluqul Quran bahawa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah akhlak Quran. Dengan sebab itu, eh dia punya akhlak, baginda punya akhlak ialah uswatun hasanah. <coughs> Macam mana Allah Taala sebut dalam Quran, maka begitulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak kita tak begitu tuan-tuan. Kita punya akhlak kita tak boleh nak apa? nak aa, sebut sebagai uswah. Sebab kita tak ada contoh pada diri kita ni baik macam mana pun ada kekurangan. Kelemahan itu ada. Kan? Ha, jadi ya, maknanya ha, pada kita ni tak layak untuk memakai maknanya ha, uswatun hasanah. Hanya pada diri Rasulullah. Sebab Rasulullah alaihi wasallam ni dia punya akhlak ni bukan bukan maknanya akhlak yang ha, ketika mana dia dah tua baru ada akhlak. Rasulullah ni sallallahu alaihi wasallam yang Allah Taala sebut maknanya uswatun hasanah ni dia daripada dia lahir sampai dia wafat. Ketika mana dia masih dalam remaja, kerana kita tahu masyarakat Arab pada itu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ha, masyarakat yang rosak kerana apa? Ha, mereka ni terlalu banyak hiburan. Hiburan, ha, Maknanya program-program yang melalaikan Kan? Ha, pesta, dia pada zaman dulu pesta banyak Macam kita lah dulu-dulu kan ha, Kalau ada majlis kahwin dia, ada apa? Joget lambak, melambak habis tu. Kan? nah. Kalau tak ada joget lambak, orang tak datang tolong, merewang Kan? tu dulu ha, Sekarang dah dibuang sikit-sikit Itu pun masih ada lagi, sikit-sikit lagi Kan? Kalau bapak perantin pegang mic je Habis melambak lah waktu tu Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Dulu begitu Zaman jahiliyah Orang maknanya Minum arak dikeliling Kaabah Kaabah dikelilingi dengan bahala belahala dan sebagainya kan? Mereka mereka menunaikan tawaf tapi dalam keadaan tak berpakaian kan nanti pusing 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 Kaabah tak dengan tidak berpakaian Nanti ada orang maknanya satu orang pusing dengan kuda cempakkan pakaian. Rebut ramai-ramai Ya? Tuan-tuan kalau hari ni orang pusing tawah ke Kaabah tak pakaian macam mana? Memang tak pusing kita. Kan? Memang tak pusing kita. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mana rosaknya. <coughs> mereka bersyair, mereka bersajak. Siapa-siapa yang sajaknya yang paling top sekali gantung dekat dekat apa dekat Kaabah sehingga maknanya dia punya dia punya kertas tu atau kulit tu dia makan oleh anak-anak gugur sendiri makna pada zaman jahiliah orang-orang yang pandai makna sastra ni cukup hebat sebab tu kalau mengaji bab apa mengaji apa ni bahasa Arab dia akan mengkaji tentang syair-syair jahiliah ada satu topik mengaji tentang syair-syair jahiliah bahasa-bahasa dia cukup hebat bahasa-bahasa <tuh> tu kan Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah akhlak Rasulullah ni ketika mana Rasulullah ni dalam umur remaja eh, pada waktu tu pesta dibuat di di sekitar Kaabah teringin Rasulullah ni sebagai orang remaja ke tak nak pergi tengok eh, pergi tengok ha benda tu tapi malangnya Allah Taala menghantarkan maknanya pada apa rasa mengantuk pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga dia tertidur pesta tu habis sampai waktu pagi. Jadi maknanya menunjukkan Allah Taala nak selamatkan bahawa diri Rasulullah begitu. Selamat dia tak terjebak dengan apa-apa sekalipun. Mana nak tunjuk apa? <coughs> Di sanalah kita kata tadi uswatun hasanah mana akhlak yang begitu terpuji, akhlak yang begitu baik. Kan? Ha dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menyebut di dalam hadisnya, kan? Ha di antaranya innamā bu'istu li utammima makārim Sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melainkan untuk maknanya menyempurnakan akhlak. Mana Rasulullah tu dia datang akhlak orang waktu tu terlalu teruk. Ha? Ha, terlalu teruk. Jadi Rasulullah nak perbaiki, nak tunjukkan bahawa orang yang nak memperbaiki akhlak orang lain sudah tentu dia mempunyai akhlak yang baik. Ha, jadi begitu tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. <tuh> Maka dia kata apa? Memufni'i suri tauladan tentang kehidupan dan kematian. Dan tentang ucapan dan perbuatan Makna kita akan dapat pada diri Rasulullah SAW ni Contoh pada kehidupan dan, Rasulullah tidur tidak pernah merasakan nyenyak dalam tidur dia Rasulullah ni dia tidur tak pernah rasa selesa dengan tidur dia Tidur tuan sampai berbekah-bekah belakang Rasulullah SAW Makna apa? Rasulullah tak pernah tidur dengan selesa Nan, tak pernah tidur dengan selesa. Ha, jadi kita lihat pokok apa ni sepertiga malam Rasulullah dah bangun. Sebab apa? Tidak merasakan keselesaan. Ha? Untuk mana tidur ni sedangkan walaila Allah Taala jadikan malam untuk istirahat untuk tidur. Tapi Rasulullah tak pernah rasa keselesaan. Sebab apa? Tidak tidur pada tempat yang yang maknanya Malah menyebabkan dia jadi lena Satu hari tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ada seorang perempuan dari golongan ansar Memberikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Satu alas tempat tidur daripada Yang dibuat, dari, yang dibuat daripada kulit Anak Kulit binatang tu dibuat untuk alas Dia kata ni hadiahkan Rasulullah Untuk tidur Kan? Jadi Aisyah pun bentangkan kan dekat bilik dia. Maka bila Rasulullah tengok balik ni siapa bagi ni. Dia kata ya Rasulullah, ni ada tadi perempuan ni hadiah supaya engkau tidur lena. Sekarang kau angkat buangkan. Allahuakbar. Angkat buangkan. Dengan sebab inilah yang menyebabkan kita tak boleh bangun malam dia. Tapi tuan-tuan jangan malam ni buat semua pakat buang kantilang mau keluar kan. <coughs> Jadi tuan-tuan nak tunjuk apa tidur kalau selesa susah untuk bangun kan tidur yang dalam keadaan selesa susah untuk bangun dia bila tidur tak selesa ni kita bangun cepat ha jadi tunjuk apa maknanya dari sudut kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut kehidupannya rumahnya tak besar rumahnya tidak besar tapi hidup walaupun rumah tak besar tapi berkat kehidupannya berkat Rumah tak besar tapi selesa hidup. Orang ni hidup dalam tu selesa pun. Kan? Okay. Rumah Rasulullah tak pakai pintu macam kita Tonton, Dia main pakai kain. Tutup pakai kain. Lepas tu Rasulullah bila nak tengok orang semayang selak kain dia. Selak kain. Tengok orang dah selesai semayang belum? Nak? Bila apa ni Abilal bin Rabah datang ke ke rumah Rasulullah. Lepas semua dah semayang. Jumpa Rasulullah Ya Rasulullah Adakah solat telah boleh didirikan? Rasulullah akan selak kain Tengok daripada tingkap Tengok semua dah semua dah selesai semayang Baru Rasulullah bangun Bilal panggil imam Kan? Itu dia punya tanggungjawab dia Hari ni terbalik Bilal nak cepat Dia azan terus Pak Imam dalam tandas Kan Kawan Huru hara Kan <coughs> Ha. Ni tuan-tuan kuasa maknanya untuk mendirikan solat imam. Kan? Ha. jangan makmum pula cekak pinggang. Yang cekak pinggang bonsa. imam takutlah kan. Imam tak semua dah season-season dia. -season ha. jadi tuan-tuan muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah kan. <coughs> Dari kita tengok kehidupan Kehidupan Rasulullah SAW Dua bulan rumah tak berasap. Ni kita nak bicarakan tentang suri tauladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempena dengan kelahiran bulan kelahiran Rasulullah. Rumah tak berasap tuan-tuan, rumah kita berasap selalu. Kan? Kalau dapur tak berasap, mulut kita berasap. Kan? Memang berasap tiap-tiap hari. Tuan-tuan eh. Rasulullah tuan-tuan rumah tak berasap. Sehingga diriwayatkan dalam apa ni? Buku kitab-kitab sirah tak berasa punya Rasulullah punya rumah ni Rasulullah hanya makan yang hitam dan putih je Apa dia? Makan buah korma dan minum air zam-zam Tuan-tuan, dua bulan Kita ni bulan Ramadan Sebulan Itu pun bukan tiap-tiap hari makan korma Mampai hari kelima orang tolak korma Dia tolak kat orang pula kan? Kita dah tak boleh makan dah <tuh> Rasulullah makan Siang malam makan korma Minum air zam-zam aja. Tak ada lauk-lauk tuan-tuan. Lauk-lauk pauk tak ada. Kita hari ni sediakan lauk pauk sedap pun tak makan. Ala kari, balik-balik kari. Buatlah mana makanan lain pula kan. Ada nasi nasi berani, nasi tomato lah pula macam-macam. Kan? Macam-macam dia punya nafsu. Rasulullah tuan-tuan kita tengok. Ha? Dua bulan. Kan? Terpaksa mengikat perut dengan batu. Pergi semayang Semayang fardu tak pernah tinggal untuk berjamaah. <coughs> Keluar daripada rumah, lapar yang bersangatan dua bulan. Kan? Makan korma dengan minum air je. Ikat batu kat perut. Waktu rokok, waktu sujud, batu beresil. Nak berbunyi tap, tap, tap dekat rumah kan? kat perut. Lepas semayang, pakat sahabat-sahabat bunyi kuat. Sebab masjid Rasulullah dulu tak besar. Semua suara tu boleh didengar. Kerana pada waktu itu orang semayang khusyuk. Hari ini semayang tak khusyuk sebab handphone bunyi lebih kuat daripada suara Pak Imam. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Lepas semayang pakat sawak-sawak semua terlupa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mereka berkata, Ya Rasulullah, kau sakit ke? Rasulullah kata, aku terlalu lapar. Lalu dia selak dia punya jubah dia. Rupanya ada dua batu yang diikat para sahabat tuan-tuan radhiyallahu anhu menangis tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah engkau rasul belapa kami ni ha, maknanya ha, merupakan umat-umat engkau hidup kekenyangan. Kenapa tak bagi tahu kami ya Rasulullah kamu tak makan? Lapa? Maka Rasulullah kata apa? Simple je jawapannya. Ha, wahai sahabat-sahabatku aku, aku diutus ni bukan nak menyusahkan orang. Kan? Bukan nak menyusahkan orang. Ha, supaya bawa makan kepada aku main order je dak. Aku bukan begitu. <coughs> Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari tuan-tuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi maknanya keluar daripada rumah kan, kerana dakwah, kerana urusan di luar. Bagi tahu dengan Aisyah, wahai Aisyah, maknanya malam ni aku balik lewat sikit. <coughs> lewat sikit aku balik. Maka Aisyah ni tuan-tuan waktu malam tunggu Rasulullah di tengah rumah sampai Rasulullah sampai Aisyah tertidur. Memang Rasulullah balik lewat, kan? Oleh kerana balik lewat, Aisyah dah tertidur, dia tak ketuk pintu. Dia membentang kat imamah dia tidur di depan muka pintu, tuan-tuan. Di depan muka pintu tebak eh, bentang kan, baring dekat situ dalam keadaan kesejukan. Buka. Aisyah tengok pagi-pagi buka pintu, tengok terbujur badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia punya menangis tuan-tuan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Hari ni kalau kita tuan-tuan suami duduk itu esok kalau tak buka pintu Memang kena terajang orang rumah Nak? Rasulullah Sehingga Aisyah kata Ya Rasulullah aku minta maaf lah Aku tak tidur Rasulullah kata tak apa Aku yang salah sebab aku balik lewat Nak? Minta maaf ya Rasulullah Kan? Kita tengok Rasulullah tak marah tuan-tuan Kan? Dan tak ganggu isteri dia <coughs> Ini adalah maknanya sekelumit daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan uswah. Contoh yang kita tengok tadi yang Allah Taala sebut bahawa uswatun hasanah. Peribadinya Rasulullah sallallahu akhlak Rasulullah yang susah untuk orang ikut. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kan? Kalau kita tengok ni banyak lagi ceritanya. <coughs> banyak lagi mananya sirah-sirah yang kita boleh ambil. Kemudian kita tengok dari sudut kematian. Kematian ini nanti kita akan menyentuh di depan. Dan tentang ucapan. Ucapan-ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Anas bin Malik, bahawa aku ni duduk bersama Rasulullah 10 tahun berkhidmat. Tidak pernah sekali aku berkhidmat dengan Rasulullah, Rasulullah marah pada aku 10 tahun. Duduk berkhidmat tak pernah satu hari pun dalam tempoh 10 tahun Rasulullah marah aku. Tuan-tuan, kita hari ni kalau bekerja asyik kena marah aja. Buat baik pun kena marah, buat jahat lagi kena marah. Nak. Ha. Jadi maknanya ini akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah cakap tak elok. Tak pernah marah. Kan? Bayangkan tuan-tuan, tak ada orang boleh buat macam tu. Kan? Ha, kalau ada orang zaman ni boleh buat macam tu orang kata malaikat kau no, ni kan. Ya. Dia tak tahu yang tu malaikat maut. Tuan-tuan eh, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. <coughs> Dari sudut perbuatan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu perkara yang luar biasa. Kan? Ya. Tak ada orang boleh mencontohi, tak boleh orang nak ikut. Sebab tu dia kata uswatun hasanah, perbuatannya luar biasa. Kan? Ya. Ha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut perbuatan kalau sekiranya dia pernah mengkasari orang satu hari ha, dia akan beritahu siapa-siapa yang pernah aku kasari waktu dia yang ada aku buat satu perkara yang tak elok dekat dia maka ha, sila ambil tindakan hari ini aku offer supaya balas balik ada seorang sahabat angkat tangan ya Rasulullah aku nak balas balik sebab dulu kau pernah buat aku oi tuan-tuan ini rasul tuan-tuan Para sahabat terutama Sayyidina Omar Dah terkeluar bunyi mata dah Mak tengok ni Sayyidina Omar ni memang begitulah kan ha, Tengok ni Ini berani kata Aku nak ambil tindakan pada Rasulullah <coughs> Rasulullah kata bagaimana Ya Rasulullah Dulu ha, Engkau pernah cocok aku punya perut Sekarang aku nak balas balik Rasulullah kata nak ambil tongkat Kan Kak mana? Rasulullah kata, di bahagian ni. Lalu Rasulullah pun buka baju dia. Maka terlihatlah maknanya tubuh badan yang mulia. Kan? Jadi bila dibagikan tongkat ni, orang ni tuan-tuan, para sahabat ini masya-Allah, eh, azim tuan-tuan. Bila dia melihat Rasulullah punya perut dah terbuka, lalu dia menerkam Rasulullah dan mencium perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata dia mengingatkan bahawa orang yang ha maknanya dia menyentuh mana-mana kulit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka akan mendapat syafaat. Ni dia peluang dia pun mencium perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang nak berani ambil tindakan kan? Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah hebatnya yang dikatakan sayyidul wujud ha yang kita dok ingat dia sepanjang hari sepanjang maknanya masa supaya kita mendapat keberkatan daripada mengingatnya. Ha, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. <coughs> semua sifat dan perilaku baginda adalah pelajaran bagi orang-orang yang mahu memikirkannya, memikirkan dan sekaligus bahan renungan bagi orang-orang yang mahu merenungkan. Jadi, apa yang ada pada Rasulullah ni semua jadi pelajaran. Semua jadi maknanya pengajaran bagi orang yang nak melihat yang nak mengambil maknanya pelajaran maka akan dapat pelajaran daripada kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di hadapan Allah di hadapan Allah tidak ada seorang pun yang lebih mulia daripada baginda kan tidak ada orang yang paling mulia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab dia digelar dengan Habibullah kan ha kalau Khalil ni cuma kawan. Khalil ni orang dekat juga, kawan, kawan rapat. Anak? Tapi Habib, ha, Habib ni kekasih. Kekasih ni memang hampir, orang yang paling hampir. Ha, tak dilupakan. Dan <coughs> kerana baginda adalah kekasih tercinta Allah Subhanahu Wa Taala, ha, makhluk pilihannya dan rasul dan nabinya. Cuba engkau perhatikan apakah baginda diberi kesempatan sesaat untuk menundakan ajalnya ketika mana datang malaikat maut adakah rasulullah menundakan ajal kan ha? adakah malaikat kata ha, ha boleh extend 5 10 minit tak apa boleh tak jawapnya tidak tuan-tuan apakah allah memperpanjangkan usianya yang telah saatnya habis ha tidak allah tetap mengutus malaikat malaikat mulia yang ditugas untuk mencabut nyawa, untuk mengambil roh baginda eh, yang suci dan membawanya kepada rahmat Allah. Eh, kepada rahmat serta keredaan Allah taala Sampai saat mati-mati nak. -mati, Jadi. Dan kepada puncak segala kebaikan, bahkan kepada singgah sana mulia, dekat yang maha pengayang. Walaupun demikian baginda tetap merasakan penderitaan yang sangat berat saat mengalami sakratul maut. Walaupun dia nabi, Rasulullah mengatakan sendiri dengan ucapannya sakitnya sakratul maut. Andainya aku ni boleh menebus ha? kematian umat-umat aku, nenda saya aku tebus. Kenapa? Rasulullah sendiri menyatakan bahawa saat untuk mati ni Amat memeritkan Amat me ha, Maknanya Menyakitkan mana sakit tuan-tuan Rasul sendiri ha, Beritahu macam tu Bahawa saat mati ni sakit ha, Jadi Sebab tu kita dah baca dulu Aisyah kata aku tidak hairan Kalau ada orang yang mengatakan mati ni ha, Dia menghadapi mati yang senang Sebab aku melihat sendiri ketika mana Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam nak menghembuskan nafas aku tengok sendiri Rasulullah pun merasakan kesakitan dalam kematian Sebab tu aku tak heran kalau orang kata mati Ada orang mati senang Sebab Rasul sendiri Mati pun ha, ketika mana Sakratul maut Sendiri rasa sakit Keluhan akibat dari sakit Yang sedang dideritainya Terdengar jelas Kegelisahannya memuncak dan suaranya bertambah keras ketika mengerang warna kulitnya berubah dahinya basah oleh keringat dan teriakan nafas tarikan nafasnya tersengal-sengal mana tersekat-sekat menggoncangkan tulang-tulang rusuk kanan dan kiri sehingga orang-orang yang hadir pada saat itu turut menangis menyaksikan baginda berjuang melawan kesakitan jadi tuan-tuan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Kita tengok orang dalam sakratul maut Kita rasa susah orang tu nak mati Sebenarnya dia lagi susah nak mati Kita tengok sendiri pun susah Bagaimana orang yang menghadapi saat dia sakratul maut Nyawa nak berpindah Nak tercabut daripada daripada jasad Sudah tentu dia lebih susah daripada kita yang lihat Kita lihat pun susah kan? Bagaimana orang yang mati yang nak menghati, menghadapi kematian apakah anda melihat darjat nubuah dapat menolak ketentuan ilahi tersebut maknanya apa maknanya bolehkah darjat nubuah ni menolak kematian tak boleh saat mati mati kan ha, nah, ini kata-kata al-imam al-ghazali Apakah malaikat maut mempertimbangkan kesedihan yang dirasakan oleh keluarga dan kaum kerabat baginda? Sahabat-sahabat tengok, ha? Ahli keluarganya tengok, isterinya tengok saat Rasulullah Sakratul Maut. Adakah maknanya para malaikat ha? tengok, oh ya aku sedih tengok dia ni. Isteri Rasulullah sedih ni, tak apalah. Ha? Tak jadi ambil nyawa. Tak tuan-tuan. Saat mati sampai pada ajal tetap juga malaikat maut. Walaupun orang sebelah menangis, isteri-isteri menangis, sahabat anda yang menangis, tak ada. Tetap juga saat mati akan berlangsung. Kan? Maka dan apakah malaikat maut mau bersikap bertimbang rasa terhadap baginda sebagai seorang pembela kebenaran, ha, pembawa khabar kegembira dan penyampai peringatan kepada umat manusia? <coughs> Jawapnya sama sekali tidak. Walaupun Rasulullah itu kekasih Allah, ha, walaupun ia merupakan ha, apa ni seorang nabi, ha, banyak memberi peringatan kepada manusia, saat mati tetap tak boleh tolak. Kan? Nabi tetap ha, saat dijanjikan oleh Allah itu usianya maka jalan sebaliknya baginda melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan mengikuti yang telah tertulis di Loh Mahfuz di mana diberi perkhabaran malaikat datang ha, beri salam kan? ha, beri salam ha, beri salam nak masuk rumah Rasulullah kan? Rasulullah tanya siapa tu Aku malaikat maut. Adakah engkau nak datang ambil nyawa? Ya. Ha, sila masuk. Tuan, -tuan malaikat maut bagi salam pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan nak ambil nyawa. Ya Rasulullah, ya Muhammad, aku diutus oleh Allah untuk cabut nyawa engkau. Silakan. Kan? Ah, ha, sebab Rasul orang yang telah bersedia untuk menghadapi mati. Kita ni bagaimana tuan-tuan? Kalau dengar malaikat maut punya suara bagi salam pun kita mati dah. Sebab apa? Seperti mana yang kita baca sebelum-sebelum ni. Kenapa? Karena, Karena kita kenapa kita rasa takut? Kerana kita tidak bersedia untuk menghadapi mati. Bagaimana kita tidak bersedia untuk menghadapi mati? Sebab kita tak ada amalan. Bak tu dengar suara malaikat maut pun orang yang nazak. dia dengar suara malaikat maut maka berubah Tuan-tuan, keadaan dia. Kenapa? Dia tahu dia tak ada amalan. Bagi orang yang ada banyak amalan, dengar malaikat maut, ahlan wa sahlan. Ha? Gembira dia. Kenapa dia dah bersedia? Untuk menghadapi Allah Subhanahu SWT. Jadi ini kita kena ingat tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Begitulah keadaan baginda. Padahal baginda adalah orang yang memilih kedudukan yang terpuji di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan memiliki telaga kemuliaan yang tidak pernah surut iaitu al-Kausar yang Allah Taala anugerahkan kepadanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang dapat meminum daripada telaga ini yang tidak akan haus untuk selama-lama di padang mahsyar. Ini Allah Taala kurniakan hanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk umat dia siapa? Umat yang selalu ingat yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan baginda adalah manusia pertama yang bakal dibangkitkan daripada kubur Dan adalah manusia yang pertama diberikan pakaian Ketika mana bangkit daripada kubur Apa buktinya bahawa manusia ni bangkit daripada kubur tak diberi pakaian Tak ada pakaian Sebab Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha Telah bertanya kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Ya Rasulullah Ha, ceritakan bagaimana ahwal orang-orang keadaan orang-orang bila bangkit daripada kubur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu, wahai Aisyah, sungguhnya orang yang bangkit daripada kubur pertama mereka bertelanjang, tidak berpakaian. Dan mereka tidak beralas. Mana mereka tak ha, berjalan tanpa beralas, mana tak ada pakai kasut. Ya Rasulullah, malunya. Semua orang tak berpakaian. Rasulullah kata pada waktu itu tidak ada saat malu. Kerana mereka bangkit daripada kubur Mereka memikirkan bagaimana nasib mereka Makna apa tuan-tuan Ketika mana bangkit daripada kubur Aisyah kata malu ya Rasulullah tak ada pakaian Kata Rasulullah tidak ada kesempatan untuk malu Kerana mereka memikirkan nasib mereka Ni masuk syurga masuk neraka Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kan? Dan orang yang pertama yang bangkit daripada kubur Ialah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dan merupakan eh, nabi yang pertama diberikan pakaian oleh Allah Subhanahu wa taala. jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ha, manusia yang bakal dibangkitkan daripada alam kubur dan pelakuan ha, pelaksanaan syafaat ha, di hari perhitungan amal. Ah ha, syafaat ni ada dualah. Satu syafaatul uzma. Ya syafaatul uzma ni adalah syafaat yang paling besar kerana nak melepaskan manusia ni di padang mahsyar. Yang duduk di padang masya ni yang lamanya setiap hari para malaikat akan tunjukkan neraka jahanam. Orang duduk di padang masya ni malaikat datang tunjukkan neraka jahanam tiap-tiap hari. Neraka jahanam disebut. Kalau kita baca di dalam kitab ha maknanya mustika hadis jilid yang kedua dalam bab beriman dengan para dengan apa hari kiamat dan beriman dengan malaikat. Malaikat ni tuan-tuan akan tunjukkan kan. Ha apa ni neraka jahanam. Neraka jahanam ni ditarik oleh ha maknanya ha, uh, ada diikat dengan 70 tali. Ni keadaan neraka jahanam ni. Ditarik diikat dengan 70 tali. Dan setiap tali itu ditarik oleh ribu malaikat. Ni keadaan neraka jahanam ni. Ada 70 tali yang mengikat neraka jahanam ni. Satu tali ditarik oleh 70,000 orang Tuan-tuan bayang Berapa besar tak? Itu neraka jahannam Tiap tari tunjuk Allahu Akbar Tunjuk pun boleh mati Tuan-tuan Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ini keadaan neraka ha. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Adalah yang memberi syafaat Syafaatul uzma Yang besar Ada syafaat-syafaat yang lain Kan? syafa'at orang-orang yang boleh dapat dengan sebab dia rajin berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke dunia Rasulullah akan beri syafa'at. Itu syafa'at syafaat yang khas yang Allah Taala bagi pada orang-orang tertentu. <coughs> ada pun <coughs> ada pun syafa'at untuk kiraan hisab ini semua orang dapat. Kan? Itu nah, nak menunjukkan bahu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sesungguhnya sungguh aneh bila kita tidak boleh menarik pelajaran darinya Padahal kita tidak boleh menjamin kedudukan kita di akhirat nanti Bahkan kita selalu menjadi tawanan hawa nafsu Dan suka berbuat derhaka kepada Allah Ta'ala Kenapa kita tidak mahu mengambil pelajaran dari perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pemimpin para rasul iman orang-orang yang bertakwa iman bagi orang yang bertakwa dan kekasih Allah Uh, Semata alam Mungkin kita mengira kita akan hidup kekal Atau kita menganggap bahawa Meskipun amal perbuatan kita buruk Kita akan tetap menjadi manusia Maksudnya seterah di sisi Allah Ini sangkaan-sangkaan kita lah nah. ha. Ada orang dia kata Aku beriman cukup nah, Tak apa nanti masuk neraka Nanti masuk syurga Dia mengira macam tu nah. ha, Tak apa yang penting beriman Masuk neraka tu tak kisah Nanti masuk syurga juga Jangan cerita gitu tuan-tuan kan? Walaupun masuk dalam neraka ha? Masuk syurga Tapi nak lepas daripada neraka tu Sehari tu tuan-tuan Yang tidak ada saat untuk menghadapi Makna kesenangan hidup kan? Satu hari dalam neraka Allah Ta'ala Seribu tahun di dunia Lama tuan-tuan lama Orang duduk dalam neraka tak ada rehat Tak ada rehat kita ni ada lah masa rehat kan? Ada masa rehat Orang duduk dalam neraka tidak ada masa rehat Sebab tu jangan tuan-tuan Kita rasa ah, ha, tak apalah Buat dosa nanti Penting beriman ha, masuk syurga juga Jangan Itu mustahil, sangat mustahil ah, ha, Justru kita mestinya yakin Bahawa kita semua akan masuk neraka Ha, tidak ada seorang pun dari kita yang akan selamat darinya kecuali orang-orang yang bertakwa. Ha kita hanya yakin dan kita hanya sekadar menduga-duga. Bahkan sebenarnya kita ini telah menginyai diri kita sendiri. Hidup dekat atas dunia banyak buat maksiat, ha, banyak buat dosa tuan, -tuan ha. ha kita rasakan tak apalah, eh ha. nanti kita masuk syurga juga. Jadi kita menginyai diri sendiri. Mungkin saja kita akan ha maknanya kita ini sebetulnya bukan termasuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Ha, jadi dengan sebab itu kita berhati-hati tuan-tuan. Ha, kita mengambil ha, peringatan daripada apa yang datang daripada baginda Rasulullah SAW. Jadi insya <coughs> kita akan sambung bicara kita ha, pada masa yang akan datang. Sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين